11 hewan peliharaan yang mudah dirawat di rumah dalam bahasa Indonesia dan Inggris. Kucing. Anjing. Dog. Hamster. Hamster. Landak mini. Mini hedgehog. Ikan cupang. Siamese fighting fish. Kura-kura. Ikan koki. Goldfish. Burung lovebird. Lovebird. Kelinci. Rabbit.
burung kakatua. Parrot. Sugar glider. Sugar glider. Marmut. Guinea pig. Iguana. Iguana. Berang-berang. Otter. Ular. Snake.